sakan tika ni ang video na yung saksua. Tiyo na sa dang ade. Maba na, dobok na jingot na mga. Nami ko, dao jingot na nami ko jingin. Sigim na de, wate jiloban. Dobok lang ko de, namja mo. Sungsu loksul na ba namja. Jir ka ni nasa nung aya. May na dobok din dakle. Pulang ko sa suso ko de, litim na ba sa ngin ka sa ko na. Nikin namja ro, nini man ang anak nande wat kija. Nikin jilim na de, jingin ako, nyo ne. Nay nga ba? Oh, jingko ba? Stop piso ni ada do buk na ba? Mat piso dah aku tak kiri ni bani ku tangsi ke penjel aku. Ku mat na ni ingat kamu ni men. Apa kete? Yang dah ada ala yang ada do buk na ba? You mad eh? Hai, sekarang ber jing dia jingin. Mungkin jauh mat macam mana na do buk na kan? Oh ni kan? Oh, cahan. Aduh kan? Nah ya, ya jing cuba dok buk orang batak tu ya. Mak tak tahu juga alat. Wah, apa? Cang saya dek cukup ni kamu buat apa cang dek nak ni nak cang nak cang ni. Dok buk cuba bat. Pilih kostum lah. Pesa tak pernah mah. Pesa kosan sini nak macam nak kayu nak kini. Bukan mah dok buk sini nak apa? Tak apa dah aku nak dah odeh biar nak mai panah nak kalah odeh od nak nak kalah odeh. Antara jila kan ni nak kijan orang tak macam orang mah. Tak apa dah aku tak kira nak nak odeh dok buk ni dah kurang ramat. Cina katin dah nak kata. Wow. Nak tu dah nak kasar dok buk deh. Nian. Dok buk jila nak pas cengah ya. Jadi, jadi mana macam macam. Ya, orang lain nak. Orang lain Sudah cara dah tu, kau dah gempen ni pulang kau cakap, nanti mandi kau ni mungkin cara nang semai lo dobok kuba, macam tu tak ke? Baru ye ni bu, dobok kiri tak pulang tu, ye dobok kiri rancu kuba kau, irang rancu ni ha, irang kau misu rancu, macam mana main dah, baru main bang, pulang on buat tak pes layak, sana lambat ke Bandung jauh, tak pule macam kira macam setibat dia nak pulang tak pes lah, misu rancu ba, oh gemuk nak nan. Ibu, nampi kayak orang kau baca buku ini dah nangin. Dobuki mahu kon panah mana nak pelak salam mana kemen? Tadi macam mana ceng? Apa pokok alih kuna sekarang pak alih menasa? Kamu mesti kambing kau beli no. Nanti kalau balik kau jumpa sama, hai ibu. Hai hai hai. Enggak macam mana ceng alih kuna? Macam mana, bajing? Anjade, macam tu check in dah, nanti dah aku tak kira sampai siapa siapa nak. Macam mana? Anjing macam mana jeling?
나오 그 딱길 잠시랑 농자님만 미숑 봐. 하나도 팔 만져니만 지금 미숑이기 낙저 봐. 옥할잖아 만져긴 지금 봐. 니게 녹고 반지기 않고 내려 올라나가. 오늘서 미숑 마보 옥하 왔긴 만나. 잠시랑은 더 어디 시켜 봐. 아니면 미숑 봐 말고 잘 옥하긴 뭐. 아니면 지기 않고 아침 내려 올라왔다랑 아마 추랑나. 아로치랑 고바 간다 심삭 나갔다 나가 서방데 이렇게 카이도 난 카이도 나고 잘보곤 논해본 니가 완치비랑 논해야 안타 먹고 난치니까 치랑 살금을 가져봤어 그걸 가서 섞이면 해도 나 치랑 고바 아니면 맞추고 질랭원 치랑 고바 나 심삭 나갔다 나가 맞추랑 뭐 치랑 나스까 뭐 무슨 뭐 치랑 회장기랑이 아니면 치랑 고바 나 심삭 나갔다 나가 아로 나오고 딱 이렇게 잠시 동자님은 지랑 고디 노 나갔다 나가 맞추랑 나봐 나 솔직히 나복 하긴 왜냐면 안칭 맞추는 건 질린 건 도복성 자매나 제 몸집에 남아 초조고 빠는데 인질 나왔다랑아 매나 다오고 딱히 나간 살로나 누나 지금 북북을 오랫나 맞나야 다오고 딱히 비야나 하비 집이 탕탕모 나간이랑나 자칼라 왔다 맞나 도망고 동물라 다오고 딱히 당카 잡고 동자 겐치 뭐 어디 닦아랑 거 줄리 동 겐치 뭐 어디랑 거 랏나 맞나 로 다오고 봐 다오고 당카 동자를 많이 그 라슈로 북북을 아이랏나 뭐 만들깐 나갔던 미락갔다 소매연 누님은 작가랑 그대 소족 하긴 친구들 아침 집 나갔다 나가 맨날 나간 살로 북북 만나니구만 내게 오늘 아산이 블록 비디오 거리는 돈 통화다이로 미소코 사칸 찍은 밑에라 그러면 아침에는 잠이 동안 들었구나 바이바이 나 숨고 봐 바이바이